Hai guys, selamat kembali ke episod seterusnya. Hai, dia ni dah lah tak bagi signal, main masuk je. Okay, aku sekarang ni daripada Sunway nak ke Shah Alam. Nak jumpa member kejap. Signal pun tak nak bagi. Apalah, bodoh betul. Kereta canggih, kereta bagus, signal tak nak bagi. Sorry lah, potong . Okay, aku nak ke Shah Alam, ke rumah kawan. Dia member grup SYM lah, VF3i ni, Central Region. Tujuan aku nak pergi ke rumah dia, aku nak buat sedikit modifikasi, pasang aksesori sikit kat motor aku ni. Okay, barang-barang semua dah beli, tapi belum pasang lagi. So tadi petang tadi saja je WhatsApp dia. Dia kata malam ni pun memang dia ada nak buat projek dekat sebiji motor juga. So dia kata datang je lah, InsyaAllah dia boleh tolong buatkan. So kebetulan aku pun hari ni ada masa nak pergi, ada peluang nak pergi. Allahu Akbar. Kenapa dia tiba-tiba slow je suara Google Map aku ni? Kenapa kau break ? Macam ada masalah saya punya Bluetooth ni. Suara dia tiba-tiba slow. Saya pun tak faham. Tadi ke main kuat, tiba-tiba slow. So kalau ikutkan daripada Google Map ni, saya kena masuk ikut Federal Highway menghala ke Klang. Saya nak pergi Klang lah, bukan saya nak pergi Shah Alam lah. Aduh, blur kejap. Ini antara salah satu corner yang paling best gila dekat SS15. Corner dia memang terbaik punya corner. Memang boleh corner praktis ni, tapi jaga-jaga kadang-kadang ada minyak. So kita bagi signal siap-siap. Sini bahaya sini. Apa hal Bluetooth aku tak dengar ni? Apa, kita fokus kat jalan, biarkan dulu. Janji boleh tengok map tu, cukup lah. Alhamdulillah tak hujan. Banyak kereta slow. Nampak gayanya kenalah ikut masuk jalan motor. Saya tak faham. Jalan Federal Highway dekat sini, dekat Batu 3 ni, dekat yang dulu ada tol Batu 3 dekat sini ni, semua kereta lalu sini mesti slow. Saya tak faham kenapa. Macam diorang ingat rasa-rasa ada lagi tol kot. Pelik lah. Allah Akbar. Allah. Mesti kereta slow. Saya tak faham. Ikut dalam motor ke masuk dalam besar? Allah. Okay lah, kita masuk dalam motor lah, skema sikit. Baik terang benderang. Hari tu yang pernah sekali viral dekat Facebook tu, yang apa, trafik tahan semua motor-motor lalu kat Federal apa, gila-gila lah.
banyak kena cekup. Tapi itu pun siang hari kan. Nasib lah, nasib badan. Saya jarang lalu jalan motor ikut pergi Klang ni. Biasa naik kereta. Dah kenapa GPS ni gila ni? Nak pergi mana? Laluan, bagi laluan masih. Sini ada corner yang agak tajam. Jalan motor federal ni memang bahaya. Tu dia, macam dia. Okey, projek yang saya nak buat ni, saya nak pasang okey, kalau korang tengok episod lepas, aku dah pasang dah visor RS tu dekat Sentul. Tapi macam tak ngam dia punya kedudukan dia, position dia tu terlalu tinggi. Lepas tu dia dah macam makan sikit, sagat sikit saya punya body dekat head ni. So saya buka, and then saya decided pakai ni lah buat sementara. Kalau tak pakai, kosong rasa macam buruk pula. So antara satunya nak pasang itu. Lepas tu saya nak pasang spotlight. So pendek kata lah, motor saya ni saya memang nak set up ala touring lah konon kan. Nak beli motor touring tak mampu, kita buat kasih dia touring. Yang saya punya member ni pun motor dia pun motor touring juga sebenarnya, set up touring. So satu geng lah. Masing-masing ada terasa yang berbeza. Motor sama, terasa berbeza. Tapi yang penting saya bukan set up bangsawan yang habis beribu-ribu kat motor, tidak. Pada aku habis beribu-ribu kat motor, bahaya aku beli motor baru. Beli motor touring terus. Boleh tahan gelap jalan motor ni, motor malam sebab tak ada lampu. Buatlah lampu sebiji dekat lorong motosikal ni. Apa salahnya? Kereta terang benderang, motor ya Allah, sini gelap. Saya dulu pernah ada satu member jalan motor cila terlalu gelap. Sekali tak perasan, tak tahulah macam mana nasib dia lah. Ada pula tayar lori terbaring dekat laluan motor ni. Dia langgar dan dia terus melambung tinggi, masuk ICU dia. Kesian dia. Ya Allah, ya Tuhan, gelap jalan ni. Tengoklah jalan federal, sini juga gelap. So kalau saya dah pasang spotlight tu agak best juga. Tak perlulah saya lalui jalan gelap macam ni. Kan ada lampu terang sikit. Mana nak point ni? Mana nak point ni? Sini. Laluan motor, kita ikut dia. Oh mak kau. Allah Allah. Confuse. Buat gelap, tak nampak signage Klang. Sudah dalam motor, keluarlah kita. Marilah kita keluar weh. Bahaya. Allah ya Allah ya Allah.
Saya bagi 1 bintang. Untuk laluan motor. Oh, okey, kita ambil sempang ni, kita masuk ke kanan. Kalau kawasan yang tak biasa ni, rasanya bawa slow ke, dorong kiri je, takut terlepas sempang lah. Sini dia kata masuk E30 Siapa. Okey, betul. Okey, kita masuk E30. Allah, ada juga setengah jam lah bawa slow. Beza RQ boleh. Weh, bau semacam ah kat sini. Macam bau chemical lah. Weh, mesti dekat dengan kilang chemical apa ni. Weh, macam mana orang sini duduk sini ah? Ya Allah, saya tak boleh tahan. Masuk hidung. Weh. Oh, tak tahan. Mana motor tadi dah hilang. So 2 kali jalan tak ikut tol, ikut tepi je. Okay, and then lepas ni saya macam cowboy town tempat ni. Slownya. Alahai, santainya Kak Limah bawa kereta. Masuk kanan. Jambatan punya adventure riding ni. Allah Akbar. Ni belok kiri, tu lagi kiri. Okay, mana oh, sini. Okay, sepatutnya dah sampai. Terus lagi. Woi, bawa asap lah. Woi, juga tinggal area macam ni. Okay, jom tengok mana satu rumah dia. Tu dia dah jalan-jalan, dah pandang-pandang. Sampai juga, alhamdulillah. Assalamualaikum. Sampai juga akhirnya. Assalamualaikum. Oh, mak kau sesat. Lagi nak sesat tadi. Adik. Ni masuk video ni Boleh minta izin ambil gambar ambil video Allah Akbar.
Dia mengetes lampu. Silau. Silau. Punya orang depan tu asyik mata. Sikit, setengah sikit. A few moments later.